Sebenarnya itu bukan exit clause. Exit clause ni dia perkara yang lain. Exit clause ni ialah satu klausa di mana kita boleh uh, uh, keluar daripada sesuatu tanggungjawab atau obligasi di dalam sesuatu kontrak, sesuatu agreement itu exit clause. Di implikasi-implikasi penamatan tu apa dia? di, di dalam Perlombaan Persekutuan memang mineral dan uh, mining pelombongan memang hak negeri. So uh, itu di bawah kuasa dan bidang kuasa negeri lah untuk membuat keputusan. So kalau dia tak mau jual, kerajaan persekutuan tak boleh buat apa-apa lah uh, untuk memaksa negeri itu menjual. Cuma kerajaan persekutuan boleh buat perkara-perkara Aa, di bawah kuasanya lah untuk memaksa kan dia boleh lah dia dia, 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 dia kata ok aa, kalau negeri tak nak jual negeri tak boleh buat benda ni kata-katanya lah kan aa, tu dari segi politik tu adalah cara-cara dia tapi dari segi teknikal tu memang itu bawah hak negeri Yelah kalau kita tengok perjanjian tu Kelosa-kelosa uh, dia kan Terma-terma dan syarat-syarat dia tu Saya rasa Ada asas lah untuk rakyat Rasa gelisah dan uh, uh, Kurang senang eh, Dengan uh, dengan Syarat-syarat uh, uh, yang diperuntukkan Dalam perjanjian tu Kerana uh, nampak macam Syarat-syaratnya boleh memberi Impact Uh, yang negatif lah kan kepada kepada beberapa perkara you know seperti uh, perkara di mana hak-hak uh, bumi putra dan hak-hak kesemuaan -hak uh, orang Melayu dan bumi putra Sabah Sarawak uh, um, boleh diketepikan yeah? ada ada kemungkinan di bawah uh, tu uh, apa tu uh, ada kemungkinan di bawah janjian tersebut Kemudian ada kemungkinan pula kita kena uh, turut polisi polisi Amerika kita kena turut apa yang dia kata kita pun kena buat. So um dari segi itu ya, uh, saya rasa kegusaran dan kegelisahan eh uh, rakyat lah Berasas. perjanjian ini uh, kononnya telah dibincangkan dan telah ada negotiation seberapa lama lah bukan bukan baru ni saja kan so kita pun dah nampak uh, menteri MITI kita dah pergi Washington dah banyak kali dah hampir setahun aku 10 bulan ke kan so nak kata terburu-buru tu tidak lah tidak lah uh, cuma uh, kita rasa sedikit terperanjat lah dengan kandungan dia bila kita tengok kandungan begitu kan ha, itu nombor satu lah yang nombor dua um, perserangan yang kita ada baru ni adalah persaingan ASEAN iaitu pemimpin-pemimpin Asia Tenggara dan East Asia Summit iaitu pemimpin-pemimpin di antara pemimpin ASEAN dan juga pemimpin-pemimpin dunia yang lain dari segi tradisinya East Asia Summit ni akan akan dihadiri oleh Amerika, China, Canada, Australia, India, New Zealand, uh, Jepun, South Korea, uh, Russia, uh, antara lainnya. China, iaitu ya, uh, adalah apa yang kita panggil East Asia Summit. Dia ni selalunya diadakan pada pengakhiran persidangan ASEAN uh, dari segi amalan uh, lah. So, aa... Uh, saya rasa uh, oleh kerana Presiden Amerika berada di sini maka kita pun mengambil kesempatan untuk sign trade pact ni dengan Amerika uh, bersempena dengan lawatan beliau ke East Asia Summit itulah. lah kan tapi uh, selalunya kalau kita buat begitu kita kena adakan satu upacara sideline lah kita panggil sideline kan uh, tapi kalau upacara sideline tu menjadi lebih Uh, lebih uh, apa nama orang kata lebih to the front daripada upacara ASEAN tu <laughs> maka tak tahulah apa pemimpin-pemimpin ASEAN akan akan rasakan kan eh, dia kata eh kenapa pula uh, uh, boleh jadi macam ni kan so dari segi diplomatiknya tu uh, uh, mungkin saya rasa lebih elok lah kot kalau pack tu uh, tidak overwhelm, tidak overwhelm uh, uh, Pencet dengan Asia Summit itu lebih baiklah begitu Sebenarnya itu bukan exit clause. Exit clause ni dia perkara yang lain. Exit clause ni ialah satu klosa di mana kita boleh Uh, uh, keluar daripada sesuatu tanggungjawab atau obligasi di dalam sesuatu kontrak, sesuatu agreement itu exit clause. Tapi ini ada klausa 7.2, itu bukan exit clause, itu klausa penamatan kontrak itu. So kalau kita nak tamatkan mengikut klausa 7.2 kita kena bagi am um, notis bertulis selama 180 hari. Itu kita tamatkan perjanjian tu bukan kita boleh exit daripada sesuatu obligasi di bawah perjanjian tu uh, it's two different matter uh, memanglah uh, kita boleh tamatkan tapi implikasi implikasi penamatan tu apa dia kan so kalau uh, selepas kita tanda tangan perjanjian tu tiba-tiba kita nak terminate rasa peliklah. lah buat apa kita tanda tangan Ha, sepatutnya kita fikir dahulu nak tanda tangan ke tak nak tanda tangan itu kita kena fikir dulu bila kita tanda tangan kita sememangnya berniat untuk go ahead lah kan sebab bila kita tanda tangan tu kita dah commit sebagai negara kita dah commit tiba-tiba kita nak tamatkan jadi kalau macam tu rupanya maka uh, credibility kita di mata dunia di mata antarabangsa nak jadinya mana kan so um ah uh, saya rasa um apa tu kita tak boleh ambil ah uh, apa sesuatu perjanjian tu dengan secara sambil level. kita tak boleh kata okey kita sign lepas tu kita tak suka kita terminate tak bolehlah tu, kita sebuah negara a uh, negara kita ah uh, kita ada apa tu orang kata international standing kan? Kredibiliti kita. So uh, kalau kita buat macam ni bagi saya kredibiliti kita di mata antarabangsa akan jatuh. Ha uh, orang kata wuih. Apa ni Malaysia masuk tanda tangan besar-besaran wawarkan satu dunia kan? Panggil presiden tiba-tiba tamatkan. That's all good. Memanglah boleh tamatkan boleh. Dari segi teknikalnya kita boleh tamatkan. tapi impact dia apa?